ni ke yang viral tu? 30 minit tu cukup ke? Masa mesti nak lah. Saya tak boleh. Memang saya dengan adik saya blank. Kau jaga? Cik? Buat kau tempur! Cantik lah! Yes! Aduh, aduh! Pandai ke tak pandai? Sebab tadi ada? Tak ada. Kenapa awak menangis? Jangan masuk apa-apa competition. Please, jadi. Saya tak kau order. Saya boleh masak kat situ, saya masak balik benda ni.